Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya ini adalah seperti yang berikut. Pertama, Kaklah Parti Bebas dengan lambang kunci. Kedua, Ustaz Fathan daripada PAS. Ketiga, Izzat Bukhari dari Parti Bebas, lambang PEN. Jangan lupa PEN. Keempat, Aslah bin Mamat dari Parti Bebas, lambang buku. Kelima, Haji Sharif dari Parti Bebas, lambang gajah. Bagi maksud pilihan raya ini, pengundian awal akan diadakan pada 18 Mac 2015 dan pengundian biasa diadakan pada 22 Mac 2015. Pusat-pusat pengundian akan dimaklumkan seperti notis borang 8, iaitu notis pilihan raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang ditetapkan. Sekian, terima kasih.